明天不得那个马上就走。哦。这还有你们这里几辆？这里几辆？你们班的，这里我们班的是谁？你这几个不是你？Baju semua susun. Kantung baju cuma di dalam. Betul-betul negara ayam tau. Bukan proses ayam, negara ayam. Tak boleh survival. Orang anak-anak Melayu Malaysia tak boleh survival macam ni orang. Boleh? Can you survive? Ya, boleh. Orang macam tu. Ikan syar-syar, syar-syar. Banyak sedap ni. Ya. Banyak tu itu. Satu tadi, satu wajib tadi, 10 kursi. Sekarang ni? Ah, ada yang ada program, ada yang ada duduk yang 4 kursi macam tu. Kira-kira nak mohon untuk